Susah ke edit video ni? Kan? Kebanyakan orang dia cakap dekat aku sendiri, betul ke edit video ni susah? Ataupun betul ke kejaya as a videographer ni susah? Kan? Tapi berdasarkan pengalaman aku lah, okay, aku edit video bermula pada zaman sekolah. And aku pun baru umur 18 tahun. So tak ada kerja sebagai videographer pun. And tapi yelah, sebagai orang yang baru dalam bidang videographer kan, and tak adalah berjaya pun, tapi aku baru jinak dalam bidang videographer. So kebanyakan orang dia tanya aku, susah ke edit video ni? Macam mana nak mula daripada step awal? Macam mana nak masukkan video? Macam mana dari segi nak berekod? Okay, benda ni aku nak cakap yang kalau nak buat, kalau kita nak buat sesuatu, kena ada keinginan, belajar. So tak susah edit video ni, simple. Dia benda-benda kalau korang belajar, kalau korang tahu, benda ni memang simple. So kebanyakannya orang yang tak tahu edit, orang yang rasa benda ni susah sebab diorang tak belajar. Sebab diorang cakap macam apa, nak belajar remeh, susah. Tu salah satu kunci lah. Dan macam aku sendiri, aku minat daripada zaman aku form 1. Aku minat daripada form 2. Tentu aku minat daripada step production lah. Takkan tak tahu step production? Semua tahu kan step production. So aku minat daripada step production lah. Aku tengok diorang record, diorang buat. Tapi diorang banyak buat macam Vines kot. Diorang banyak buat macam Vines. So aku minat daripada situ lah. Aku nak buat macam tu. Tapi kebanyakan aku buat zaman sekolah, semua tak jadi. Tapi aku minat, aku belajar lah. Aku tengok daripada YouTube. Kalau korang buat YouTube, korang boleh tengok banyak. YouTube ada macam-macam. Biasa je kalau nak belajar pasal Vegas, Sony Vegas, dekat YouTube ada banyak. Tapi kalau nak belajar pasal Adobe pun dekat YouTube ada banyak. Tapi kalau aku sendiri mula-mula aku pakai software yang orang kata bodoh-bodoh lah. Betul. Aku tak bermuda dengan software yang tinggi-tinggi. So kat sini aku nak cakap yang editing video tak susah. Kebanyakannya orang kata susah sebab dia tak belajar. Okay, edit video just simple je. Masukkan video, just ada button-button korang tekan. Masukkan mana korang suka, macam mana edit korang, macam mana, cuma korang kena berfikiran luas lah macam mana nak edit kan. Kalau fikiran korang terhad, macam mana korang nak edit? So korang tak dapat apa korang nak buat. So kalau korang terbuka, korang tahu macam mana nak edit, tahulah kita nak edit apa kan. Tapi betul aku cakap, nak edit video ni aku ambil mengambil, benda ni tak susah kalau tak belajar. Tapi nak belajar dia lama. Aku ambil masa dalam daripada form 2 aku belajar, form 3, form 4, form 5 aku masih tak pandai lagi. Betul. So ini pengalaman aku yang baru nak naik jadi videographer. Aku bukan videographer yang okey lah, tapi videographer yang power macam ni. Kalau nak tengok yang power-power, kau boleh tengok. Kalau nak tengok wedding videographer, kau boleh tengok Fidaw Zulfa. Dia salah satu wedding videographer yang power. Aku memang jadikan dia idola aku lah sampai sekarang. Boleh tengok juga step production. Itu kalau kau nak tengok macam dari segi podcast diorang. Tak pun video dulu-dulu diorang buat macam style Vine kot. Tak Vine, diorang banyak buat macam style berlakon lah. Berlakon, buat lawak, buat content sekarang kan. Isu terkini diorang lakonkan. Tu step lah. And tengoklah sekarang diorang ada HQ lah. State HQ. Tengok macam mana Pak Al-Mazlan tu dah berjaya sekarang. And walaupun tu cerita aku nak macam tu, tapi insyaAllah doakan aku lah. Tapi aku belajar daripada diorang. Minat diorang, belajar macam yang diorang buat. Kalau diorang buat live pun aku tanya, benda ni kena belajar. Tapi kalau korang tanya aku susah tak susah, kalau aku macam lari sikit daripada video ni, kalau korang tanya aku susah tak susah, bagi aku tak belajar susah. Kalau korang belajar, ada keinginan, benda tu senang. Macam study ke SPM. Kalau korang nak berjaya, kena study kan. Kalau tak study, tak ada jawab. Sama dekat aku. So kalau aku nak record, aku nak edit video, kalau tak ada keinginan nak buat, aku tak boleh buat lah. Tapi susah tak susah, bagi aku tak susah tak senang, tengah-tengah. So kat sini aku cakap kepada videographer yang baru nak mula, so korang kalau nak mula edit, cari ilmu dulu. Okay, dengan korang boleh korang teroka sendiri, korang buka Adobe ke, korang buka Vegas ke, Filmora ke, bermula daripada yang bawah dulu. Contoh Filmora paling bawah, korang try godek-godek dulu. Lepas tu try buka Vegas pula, godek-godek. Try buka Adobe pula kan. Bila dah godek-godek, korang tengok YouTube. Cari keinginan sendiri untuk belajar. Barulah. Lepas tu korang kena ada sifu korang lah. And macam aku ada sifu Fidaw Zulfa, Step Production 4i. Aku asyik mention dulu ni, macam promote dorang pula. Tapi tak, memang aku mengidolakan dorang daripada benda-benda macam ni lah. So aku tengok macam mana dorang buat. And aku banyak tengok macam mana apa, cara-cara edit lah. Sekolah, kalau korang nak, korang memang kena belajar. Itu je aku boleh cakap.